Okay. Yang warna orange ni adalah dia cuma ada 4 value saja, right? Count dia adalah value dia 4, count dia ada 6, alright? Count dia ada 6 dan dia adalah industrial. Okay. Ini adalah contoh So ini adalah beza utama di antara vector punya attribute table dan juga raster punya attribute table. Kalau di dalam vector punya attribute table ni dia tak ada count ni, right? Dia tak ada count. Okay. Baik. So, kuliah kita hari ini adalah kita nak tengok di dalam attribute table ni, sama ada vektor ataupun raster, apa jenis-jenis data yang boleh ada di dalam attribute table tu. Okay. Sama ada, adakah dia, contohnya, adakah dia nama macam ni, water, agriculture, residential, industrial. Okay. Sesuatu yang kita tak boleh bilang, data-data yang kita tak boleh bilang, dia adalah kategori. Okay. Data-data dalam bentuk kategori. Okey, ataupun datanya adalah dalam bentuk yang kita boleh bilang 12, 8, 6, 6. Okey. Kalau ada satu lagi dekat sini, area ataupun keluasan, water ni kita boleh tahu berapa keluasan dia, agriculture boleh keluasan. So, bila kita tahu keluasan, kita boleh campur, tolak dan sebagainya. Kalau macam land use ni, kalau kita campur tolak water dengan agriculture pun kita tak ada meaning, tak ada apa-apa. Alright? Itu yang kita akan tengok hari ni. Apa data-data atau jenis-jenis data di dalam attribute table GIS. Okay, right? So, kalau kita tengok data attribute table layer MYS ADM2, okay, kita tengok dalam Malaysia punya distrik tu, kalau kita tengok data dia ada Malaysia, okay, ada nama negeri, okay, ada nama distrik, okay, tidak ada keluasan dan sebagainya. Alright. So, data-data ini cuma kita boleh katakan dalam bentuk kategori saja sebab dia cuma ada distrik, nama distrik, nama negeri dan juga nama negara. Kategori saja, tidak ada data-data dalam bentuk nombor. Alright. So, secara umumnya bila kita kata data-data dalam attribute table, kita boleh kategorikan kepada 4 jenis yang utama. Alright. Bila kita buka je attribute table tu, kalau kita tengok betul-betul, kita boleh kategorikan dia kepada 4 yang utama, iaitu data nominal, data ordinal, data interval dan juga data ratio. Right? Untuk data nominal, okay, data nominal ni adalah value dia adalah bukannya kuantiti, bukannya kuantitatif tapi adalah kualitatif. Maknanya kita tak boleh campur tolak. Okay. Contoh-contoh nominal, data-data nominal adalah postcode, okay, telephone number kalau kamu tengok dekat sini, okay. Ender John, telefon number dia adalah 555-6769. Andrew 555-9063. Okay. So di dalam attribute table kita boleh letak benda ni. Okay. Sebagai contoh, dekat point yang mewakilkan rumah kamu, so katakan siapa ada dekat dalam ni? Huda, okey, katakan Huda, okey, Huda dia punya nombor dekat dalam attribute table tu, dekat point rumah dia letak Huda dan juga nombor telefon. So itu adalah data-data nominal. Okey, data-data nominal. Di dalam attribute table data tu adalah nominal. Okey. Dan ada lagi jenis data di dalam attribute table iaitu ordinal. Ordinal values determine position ataupun ranking, okey, ataupun ranking. 1, 2, 3, okey. So dia kita tak boleh campur tolak data-data ordinal ni sebab dia masih dalam ranking. Dia berguna sebabnya sebagai contoh bila kita nak sort yang mana satu yang paling tinggi, yang mana satu ranking yang paling utama dan ranking yang paling bawah sekali. So itu adalah data-data ordinal. Right? Okay, baik. Dan seterusnya adalah bila kita masuk data-data interval ni, dia bermaksud data-data yang kebanyakan daripada kita akan gunalah. Okay, sebagai contoh time of day, calendar years, okay, temperature, scale, pH values. Okay, these are values on a linear calibrated scale, but they are not relative to a true 0 point. Okay, dia masih lagi di dalam bentuk interval. Okay, sebagai contoh kita kata
Neutral, okay, neutral interval dia adalah antara berapa? 6 hingga 8. Okay. Kalau dia acidic, interval dia adalah di antara 0 hingga 6. Right? Dan juga kalau dia basic ataupun dia alkali, dia start daripada 8 hingga ke 14. So itu dia interval punya dataset. Okay. Mungkin kamu akan nampak di dalam kamu punya attribute table bila kamu buat FYP kamu. Mungkin tidak. So bergantung kepada jenis-jenis research yang kita conduct. Right? Dan yang paling banyak sekali basically antara kita guna adalah data-data dalam bentuk ratio. Okay? The values from the ratio measurement system are derived relative to a fixed zero point. Dia reference kepada start daripada zero. So bila kita kata sebagai contoh, distance line kita tu adalah 10 km. Okay, 10 km. Line yang lain ataupun sungai yang lain panjang dia adalah 5. Dan bila kita nak totalkan line-line dekat dalam GIS system kita tu, kita buat operation additional lah, tambah. So kita boleh campur. Okay. Kalau kita nak tolak, kita nak bahagi semua. Kebanyakan daripada operation, mathematical operations yang kita buat, selalunya kita bila data-data itu dalam bentuk ratio. Jadi kamu kena tengok balik dalam kamu punya attribute table tu, data-data kamu tu jenis apa. Okay. Then baru kamu boleh decide nak buat statistical analysis yang mana. Alright? Ini sangat penting sebab kalau kamu tak tahu data-data kamu tu nominal ke ordinal ke ratio ke interval, nanti kamu akan silap buat analisis. Okay? Sebab dia juga akan berkait nanti bila kita nak buat kita punya map. Okay? Kalau macam kita nak buat map, kalau kita masih ingat bila kita buat map daerah kan, lain daerah, lain warna. So kita buat dia categorical maps. Okay? So kalau kita nak buat percentage, tak boleh sebab data-data kita bukan dalam bentuk ratio, tapi data kita dalam bentuk kategori. So kita tak boleh nak hasilkan ratio. Right? Okay, itu nanti kita akan belajar dalam advance punya stage lah. Right? So itu adalah 4 kategori yang paling utama sekali lah dekat dalam attribute tables. Okay? Benda ni sangat penting untuk kamu faham. Okay, dan seterusnya bila kita kata data-data nominal, ratio dan sebagainya, dia boleh dibahagikan juga kepada sama ada data tu adalah discrete ataupun continuous. Okay. Kalau nak mudah faham discrete dengan continuous ni, discrete ni bermaksud data-data tu dia ada sebagai contoh, data tu dekat dalam satu pixel tu dia ada nilai dia adalah dekat mana nak lukis ni. Okey, okey, katakan dekat satu pixel, okey, dekat dalam satu pixel ni nilai dia adalah 16. Okey. So pixel yang sebelah dia, alright, pixel yang sebelah dia, okey, value dia adalah 18. Okey. So in term of color, kamu akan nampak changes yang terus macam abrupt punya changes lah. Sebab dia ada 16 dan juga 18. Tapi kalau macam data tu adalah continuous, okay, kamu akan nampak sebagai contoh 19, okay, point 1. Okay, 19.1. Dekat sini 11, ini katalah 11.1, 11.2. Ni pixel 11.3, 11.4. Jadi, bila kita hasilkan map, kita akan nampak warna dia, tone warna dia cantik, dia bergerak daripada kiri ke kanan. Dia smooth je. Berbanding dengan 16, 18, kemudian dekat sini tiba-tiba 25. Okay. Itu cara mudah untuk kita bezakan di antara discrete dan juga continuous punya data. Alright? Secara visual lah. Okay, baik. So, discrete data, okay, sometimes called categorical data, most often represent objects. Kalau kamu tengok, okay, discrete punya data best represented by ordinal or nominal numbers. Okay, ingat tadi ordinal and nominal dua-dua adalah kategori. Okay, yang satu adalah ranking, yang satu lagi adalah macam nombor telefon dan sebagainya tadilah. Alright. So discrete data selalunya kita akan gunakan untuk data-data ordinal dan juga nominal.
Continuous data, of course, sebab macam saya bagi tahu tadi, bila ada decimal punya points dan sebagainya, kita akan pakai untuk ratio dan juga kita boleh juga pakai untuk interval punya values. Okay, alright. Ada soalan setakat ni? Boleh faham ke? Okay, baik. So, ini saja lecture untuk tentang attribute table. Okay, untuk attribute table sangat-sangat penting ya. Bukan saja penting untuk subjek ni, tetapi juga penting untuk seterus untuk FYP kamu nanti. Sebab kamu akan guna banyak GIS dan juga remote sensing di dalam kamu punya remote sensing. Mungkin tak semua orang lah, tapi GIS saya confirm kamu akan guna di dalam FYP kamu dan sebagainya. Baik. Untuk test kita yang pertama pada 30 hari bulan, okay, apa yang perlu kamu tahu adalah lecture 6 ni kamu perlu tahu, kena faham sungguh-sungguh, right? Dan di samping itu, kalau kamu tengok balik yang ni, okay, slide yang ni. So slide ni menceritakan keseluruhan tentang GIS. So kamu kena faham apa itu GIS, apa komponen-komponen GIS tu untuk dia menjadi GIS yang baik. Apa yang dia perlu ada. Okay. Dan kamu kena faham data-data GIS. Okay. Macam dalam slide saya ni. Okay. Terang menunjukkan bahawa kita ada data-data raster dan juga kita ada data-data vektor. Jadi kamu kena fahamlah apa maksud data raster dan juga apa maksud data vektor. Alright. Dan selain daripada itu, kamu juga kena faham secara overall kegunaan GIS tu, right? Apa lagi ya? Vector, raster, usage, attribute table tadi saya dah sentuh. Okey, saya rasa itu saja kot yang saya boleh share. Okey. Akan ada 25 soalan objektif, okey. 25 soalan objektif, dalam 25 tu ada 2 soalan betul salah. Alright, tidak ada soalan calculation, tidak ada soalan drawing, semua soalan objektif sajalah. Alright, dan masa adalah 1 jam. So kita bajet lebih kurang dalam 30 hari bulan tu, mungkin kita mula pada pukul 10 suku dan kita habis dalam masa 11 suku lah kot. Boleh Ada apa-apa soalan ataupun ada apa-apa yang tak clear ke? Okay, alright. Untuk lab yang ke-5 tentang geovisualization, boleh buat ke? Siapa yang boleh buat, angkat tangan sikit. Berapa percentage? Okay, percentage seperti mana yang kamu tengok dekat dalam e-learn dan juga dalam syllabus 20%. Right? So 20%. Daripada 25 soalan tu saya akan jadikan 20%. Alright? Okay, baik. Test 1 20%, lab report 20% dan kita akan execute kita punya mini project pada minggu depan. Alright? Mini project adalah secara grouping. So minggu depan kita akan start discuss dan kita execute mini project. So kamu ada masa lebih kurang dalam setengah sem lah untuk buat mini project. Yang tu pun adalah 20%. So 2, 4, 6 dan final kamu adalah 40%. Boleh Berapa orang dalam satu grup? Kita ada lebih kurang dalam 30 lebih. Kemungkinan 2 orang lah. Saya belum decide lagi. Kemungkinan 2 ataupun 3. Alright? Nanti saya akan bagi tahu minggu depan. Kita ada satu lagi kelas kan hari Rabu. So hari Rabu lah saya bagi tahu insyaAllah. So okay, baik semua. Siapa yang belum siapkan lab, boleh sambung lab dan tolong study lecture hari ini dan juga lecture lain lah. Submit SS dalam bentuk world imagery atau tanpa world imagery. SS tu apa?
Screenshot, Doktor. Screenshot, Doktor. Oh, screenshot. Screenshot dalam bentuk word imagery atau tanpa word imagery. Maksud dia macam mana tu? Ada siapa-siapa boleh bantu saya? Rasanya dia kata the base map kena overlay atas itu altitude punya map ke tak? Oh, base map. Perlu ke kamu kalau tanpa base map tu kamu boleh tunjukkan tak 3D? Saya. Ah, ya. Oh, okay. Sekejap. So idea dia adalah kita nak kita nak tunjukkan yang kita boleh buat ataupun kita boleh tunjukkan 3D punya view. Yang tu kita punya main objective. Okay, right? So kita kalau tanpa base map tu pun kita boleh buat dan kita tak perlu base map. Okay. So bila kamu nak present data, okay, di dalam GIS, kamu kena sentiasa fikirkan apa main objektif kamu dan apa tujuan kamu. Okay. Kalau kamu letak base map dekat belakang, apa jadi kepada yang ni? Jadi tak nampak lah kan? Macam ni. Kurang obvious. Kurang obvious kan? Bergantung kepada kamu, right? Bila sebab dia bila kita ada base map, kita drag di atas kita punya attitude tu, bila kita nak tengok certain area, kita punya objektif spesifik kepada certain area, kita ada tujuan kita tersendiri, okey. Tapi dalam kita punya lab pada kali ini adalah kita nak tengok, saya nak tengok sama ada kamu mampu untuk menghasilkan 3D punya view daripada attitude punya data. Alright? Itu sahaja sebenarnya. Right? Okey, baik. Kalau siapa-siapa ada masalah, boleh tanya dalam grup dan minta tolong kawan-kawan. Macam mana dia hasilkan, sebab basically benda ni bagi certain orang dia akan rasa very straightforward, okay, tapi bagi certain orang dia akan takes time sikit, okay. Kita punya objektif untuk kelas ni adalah untuk setiap orang daripada kamu boleh capai benda tu, right? Sebab saya confirm kamu akan guna benda ni lagi nanti dekat dalam final year project kamu. Alright, so kalau tak ada apa lagi, saya rasa itu saja. Alright, boleh sambung buat lab dan juga boleh sambung study. Alright, okay, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Recording nanti saya share. Terima kasih, Doktor. Sama. Terima kasih, Doktor.